Assalamualaikum dan salam sejahtera. Iskandar Malaysia mencatatkan pelaburan RM19.8 bilion dalam tempoh 9 bulan pertama tahun ini. Jumlah pelaburan committed kumulatif sejak 2006 kepada RM272.9 bilion. Menurut Ketua Eksekutif Pihak Berkuasa Wilayah Pembangunan Iskandar IRDA, Dato' Ismail Ibrahim, walaupun dengan cabaran global semasa, Iskandar kekal positif dan yakin mencapai sasaran pelaburan bagi 2018. Katanya lima sektor utama yang menyumbang kepada jumlah pelaburan itu ialah pembangunan bercampur, kreatif, pendidikan dan pelancongan. Daripada jumlah pelaburan committed daripada 2006 sehingga September 2018, 59% atau RM161.33 bilion telah direalisasikan.